mereka. Kan tidur tu, kan turu tu. Baik. Tidur. Okay. Tidurkan dia. Do you fear Red? I embrace it. Blood for blood. Oops! Sorry. Feel the bloody embrace. Tak takut. Pukul dia. Wait. Ada yang tidur. Bukan kita. Karina tidur. Okey. Kaya bumi. Masya Allah. An ally has slain the turtle. Out. Years after. Ada pika lagi kot. Feel the bloody embrace. Op. Taulu. He's not ready. So cold and pale is the moonlight. And my Carmilla. Okay. Bang, nak tanya kenapa saya tukar voice tu tapi boleh dalam game? Dalam game? Request backup. Jadi saya tunjuk macam mana tukar voice tu. Feel the bloody kena embrace. Kenapa? An enemy has been slain. Dah kena tangkap. Polis dah tangkap dia. Bomb. Santai lah mending social dia. Saya suka main dia. Ambil di blue lah. Stop. Belum reload lagi tu. Ya kan? Kalau awak baru tukar, awak kena reload. Baru dia akan ni. Sudah makan ke? Dah. Tadi saya makan naan. Naan dan juga tanduri. Roti naan. Request backup. Tidur dia. Tak main. Killing spree. Request backup. Nantilah aku punya request. You have slain an enemy. The bloody embrace. Baik. An enemy has been slain. Apa sudah jadi? Saya terampak. My Carmilla, why are you so cold and pale? You pergi mamak lah, apa lah? Of the outcome. Dapat diri ni. Nice. Let's go, Fredo. Out. Woi, apa? Allahu Akbar. Feel the bloody embrace. Kan? Sakit kan? Item tak ada lagi tu. Dah. Fear rises, yet love stays still. Santai duk balik. Buat. Ada baju hitam tu. Tunjuk muka ah kalau berani baju hitam. Such a tender lambent moon tonight. Alah, tipu. Malas lah. Berani. Air baju hitam cepat je nak tunjuk muka. Saya tak tahulah dia
si Zilin ni, Abi, Zin ni semua takut kamera tau. Okay, Gaspol. Up, feel the bloody embrace. Shut down. Double. Hidupkan mereka. Wow, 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 apa yang jadi, apa yang jadi? Ha, kan tidur tu, kan turu tu. Aduh. Your team destroyed a turret. Who's there? Your team destroyed a turret. Feel the bloody embrace. Who's there? Ready up. Hello, Abang Puan. Yes, saya Muhammad Syafiq. It's not a blessing, but a curse. Aku rasa pukul 12 tak pukul 1. Eh, 1 ni. Dia bukan 24 jam lambat tu. Buat tu. Syai-syai baju hitam. Baju hitam sombong. Tadi elok dia tunjuk kaki, tunjuk lutut. Macam dah tak takut dengan dunia dah. So cold and pale is the moonlight and my carmina. Green screen. Tak ada orang, Ini dekat dalam base ni. Try sikit. Okay, tak ada orang. Clear juga tu. Your team destroyed. Oh, baik. The bloody embrace. Hidup. Mega kill. Okay. An ally has been slain. Jangan risau, sisi lagi sini. Sisi lagi takut mati. Wow, ui nak tidur dah, Okay, siapa nak lagi? Up. Aku 1v1 dengan dia lah. Nasib baik. Tak cukup damage lagi. Oh, pocot. Ui, baiknya tu kalau dapat. Up. Kenapa dia baling semua dekat tu? Sup. Macam tak ada function kita kat sini. Belah tu. Ha, tu kena. Tidurkan dia. KKM, tidurkan dia. Aku ada lagi satu skill. Up. Tak mungkin. Saya bukan pelarian. Saya lawan. Tak apa Zan. Living dia benci kita jangan kupu. It's not a blessing, but a curse. Selagi aku hidup Zan, diorang takkan boleh end. Betul. So cold and pale is the moonlight. Cerita tentang ku memberi harapan. Pakai Fendi. Hehe, boleh je. Tapi jangan terkejut lah kan. Kerana jangan terkejut dengan Fendi, saya win rate 87%. Saya sebenarnya dah pensi main Fendi je. Dia semua dalam base lah. Boleh. Eh, Nana dekat. Boleh lock. Lordy ila Bobbage. Mereka siapa Roma dia? Oh, Selina Roma. Memang tak ada yang keras. We both know there is no end for us. Wow. An ally has slain Lord. Fear rises. Wow. Yet love stays still. Gah! Fendi EXP! Launch attack! Oh, baby, feel the bloody embrace. An ally has been slain. Regen.
Oops. Enemy killing spree. Wait. Shut down. Hidupkan dia. Double kill. Feel the bloody embrace. Initiate retreat. Okay, let's go. Baik tu. Atlas globalisasi ni. Tidur. Moskow dah tidur. Karina dah tidur. Aku dah cakap dah kalau aku hidup mesti mati punya orang. Muhammad Suhaimi, thank you for the 99 stars. Thank you. Nice. Victory. Okay, nampak? Lu nampak hijau kan? Petang tadi 5 kali merah, malam ni semua hijau. 3 huruf lagi, siun.